Hai, Assalamualaikum. Kita jumpa lagi di Hello Doctor TV3 untuk siaran hari ini, 28 Ogos 2022, Hari Ahad. Apa khabar anda semua penonton TV3? Terima kasih kerana terus setia bersama kami. Harapnya semua sihat walafiat, well, semua bahagia bersama yang tersayang. Dan anda bersama saya, Hawa Rizwana Rizwan. Dan pastinya, topik yang kita akan bincangkan pada hari ini perlu dijadikan tumpuan kerana tidak asing lagi dalam kalangan rakyat Malaysia. Dan cukup bahaya kalau kita tak ambil tiba daripada awal tak ambil tahu daripada awal tapi sebelum itu kita ingin kongsikan kepada anda terutamanya kepada uh, pengidap diabetes bagi pengidap diabetes keseimbangan nutrisi yang betul adalah keutamaan bagi mereka formula khusus diabetes seperti Glucerna dapat membantu pengurusan diabetes dan menyediakan pemakanan lengkap dan seimbang untuk mereka yang mengalami diabetes dan pastinya tumpuan kita pada hari ini tentang diabetes ataupun uh, biasanya kalau kita dengar ataupun berbual, kita sebut sebagai kencing manis. Apakah puncanya? Dan adakah mereka yang lebih berusia ataupun mereka yang tak menjaga pemakanan sahaja lebih cenderung untuk mengidap diabetes dan banyak persoalan pastinya daripada anda ataupun ada pengalaman ataupun nasihat ingin dikongsikan, anda boleh terus telefon kami 03 7726 1603 ataupun kalau nak tanya soalan kepada tetamu kita pada hari ini, anda boleh terus ke Facebook. Kami Hello Doctor TV 3 Baik, agak-agak di Malaysia statistiknya bagaimana Siapa yang lebih berisiko untuk menghidap diabetes Jom kita saksikan laporan ini Malaysia merupakan negara yang mempunyai jumlah penghidap diabetes Yang tertinggi di Asia Juga antara paling ramai di dunia selepas Arab Saudi Berdasarkan tinjauan kebangsaan kesihatan dan mobiliti NHMS 2019, peratusan penghidap diabetes di Malaysia telah meningkat daripada 13.4% pada tahun 2015 kepada 18.3% pada tahun 2019. Diabetes tidak boleh dipandang ringan kerana ia dikategorikan sebagai penyakit kronik yang paling kerap dihidapi pelbagai peringkat usia selepas darah tinggi. Penyakit ini juga boleh memberi kesan buruk kepada kesihatan dalam masa jangka panjang seperti penyakit mata, kerosakan buah pinggang, kerosakan saraf, angin ahmar dan serangan jantung. Malangnya ramai pesakit kencing manis tidak sedar akan kewujudan penyakit ini pada peringkat awal kerana majoriti tidak menunjukkan tanda-tanda seperti kerap kencing, dahaga, lapar, kelesuan dan penurunan berat badan. Baik, dengan laporan yang disediakan sebentar tadi, sedikit sebanyak membuka mata kita tentang diabetes ataupun kencing manis, tentang siapa yang lebih berisiko dan juga tanda-tanda awal. Oleh itu, dengan untuk memahami dengan lebih lanjut lagi tentang diabetes ataupun kencing manis, bersama kita di Hello Doktor pada petang ini ialah Datuk Dr. Zanaria Hussein, pakar perunding endocrinology dari Hospital Putrajaya. Terima kasih doktor bersama kita petang ini. Terima kasih menjemput. Ya, doktor, apa khabar? Baik, baik. Alhamdulillah, alhamdulillah. alhamdulillah. Okey doktor. Okey, kita dah biasa dengar tentang kencing manis, kita dah biasa dengar tentang uh, diabetes, ya. tapi eloklah di awal perbincangan kita ni kita nak faham dengan lebih lanjut lagi dan sekarang ni sejauh mana kesedaran rakyat Malaysia tentang kencing manis doktor? Ya, sebenarnya saya rasa semua rakyat umum tahu diabetes, hmm. tapi mungkin dengan istilah Uh, kencing manis. Yeah. Sebenarnya darah yang manis baru kencing manis ya. Okay. So diabetes ni lah satu penyakit um, yang mana metabolisma karbohidrat atau glukos menjadi tak seimbang. Mm. Uh, ada beberapa punca lah. Mm. Ya? Uh, yang paling pentingnya ialah uh, insulin yang ada dalam badan. Uh, daripada organ pankreas dia tak dapat bertindak dengan uh, berkesan okay. Uh, dan satu lagi lah mungkin kekurangan insulin lah yeah. so rasa saya um, dari uh, um, ...awam memang kenal pasti tentang diabetes. Mm -mm. Ya. Yeah. Jangan minum manis sangat, jangan makan yeah, gula banyak sangat. Ya. Saya satgi fon kempen uh. Kementerian Kesihatan daripada dulu pun menasihatkan supaya kurangkan gula ya. Mm ha -hmm. uh -huh. Okey. Dan uh, tadi doktor ada sebutkan tentang insulin sebab itulah antara rawatan mereka yang ni diabetes, yeah. uh, cucuk insulin dan sebagainya. Okey, kita akan uh, ke arah itu sebentar saja lagi. Yeah. Tapi doktor difahamkan diabetes ni pun ada beberapa jenis. Ya. Yeah. Mm. Um diabetes ada beberapa jenis yang paling kita kata common ya ialah yeah. type 2. So okay. maknanya ada type 1 jugaklah oh. ya. Yeah. So kalau kita kenal type 1, type 1 diabetes ni selalu kanak-kanak, remaja mm. ya. Ah dan ini puncanya ialah tidak langsung ada insulin dari pankreas. So mm. pesakit type 1 uh, perlu rawatan insulin seumur hidup. Oh. Ya, dan perlu suntikkan insulin beberapa kali sehari. Hmm. Tak cukup sekali sehari. Okay. Selalunya empat kali sehari. Hmm. Ya. Ah manakala type 2 diabetes yang mana saya kira mungkin 95% pesakit diabetes di Malaysia atau lebih mengalami type 2. 2. Okey. Type 2 diabetes ni dia start atau onset dia mungkin dalam Uh, 30-an tapi mm. sekarang ni 20-an pun dah ada mm. yeah? uh, dan selalunya dia berkait kepada obesiti, kegemukan, kurang physical activity tapi yang ketara juga ialah uh, latar belakang keluarga okay. so faktor genetik lah mm. uh, itu kuat sebenarnya mm. So maknanya kalau ayah ada diabetes ibu pun ada diabetes mm. so uh, anak tu dalam lima tobatus risiko mendapat diabetes. Hmm. Ya, kalau empat orang anak mungkin dua yang berisiko. Hmm. So kami kadang-kadang ada pesakit datang tanya. Uh, ada sesiapa diabetes dalam keluarga hmm. mak ayah adik beradik hmm. uh, dan komplikasi diabetes pun ada. Hmm. Sebab so, ya. itulah uh -huh. ada kali ini mereka kata uh, makanan dah dijaga dan sebagainya ya. tapi menyalahkan uh, genetik keturunan. Bagaimana tu doktor? Sebab so, kalau kita ya. tengok statistik kat Malaysia ni pun lebih kurang 4 juta ya. yang mengidap uh -huh. diabetes. Ya. So begitulah. Hmm. Kalau kita dah kenal pasti uh, dalam keluarga ada diabetes kita boleh nak katakan elakkan diabetes tu menjelma atau timbul awal. Mm. Jadi kalau kita dapat kawalkan berat badan, jaga pemakanan, aa, fizikal aktiviti, mungkin diabetes tu menjelma dalam 60-an atau umur 50-an. Mm. Ah yang normal begit, not begitu kan kita mm. ingat balik kepada pak cik mak cik tok kami dulu. Mm. Semua kalau dapat diabetes berusia mm. lebih lanjut. Tapi sekarang ni doktor memang sibuk di hospital dan klinik yeah. dengan pesakit muda yang ada diabetes. Uh, yeah. Sebab doktor pun ada sebutkan tadi, kanak-kanak uh, pun ada. Tapi di awal uh, umur 20-an pun ramai juga. Ada. Dan uh, bila kita kata rakyat Malaysia ni pun tinggi juga yang mengidap diabetes, agak-agak yeah. kenapa doktor? Adakah uh, kita tak sedar ke? Adakah sebab makanan di Malaysia ini yeah. macam-macam ke? Adakah tuan-tuan pun macam ini? So, um, kalau kita tengok dalam Uh, kebanyakan negara memang tahun demi tahun bilangan uh, diabetes meningkat hmm. satu faktor utama ialah uh, peningkatan usia hmm. okay, sebab uh, mungkin konsep yang ringkas ialah makin berusia organ-organ dalam badan pun makin ber yeah. meningkat dia punya elak kata kurang berfungsi uh -huh. so pankreas adalah satu organ yang penting dan mungkin dengan uh, meningkat usia uh, risiko diabetes tu lebih tinggi mm. itu faktor yang paling Utama. penting mm. jadi bila kita tengok um, uh, kejadian diabetes di Malaysia dan negara lain tu so dalam katakan umur 60-an ke atas mungkin satu dalam tiga orang atau satu dalam dua setengah. padahal Uh, statistik yang kita uh, selalu beritahu satu dalam lima. Ya. ya? Mm. So peningkat umur makin kerap. Mm. Sama dengan uh, darah tinggi juga. Ya, yeah? mm. uh, sebegitu so, juga lah. Mm -mm. uh -huh. um, yang utama ni adalah peningkatan umur lah ya. Peningkatan doktor. umur. Mm. Lagi satu kita tengok uh, kadar kenaikan obesiti oh. atau kegemukan. Sebenarnya so, balik dia... pada makanan lah, doktor. Ya. Kan? Pasal Malaysia ha. dikenali sebagai Uh, uh, you know the, the the heart of obesity uh, center in asia mm. yeah. epicenter of diabetes yeah. epicenter of obesity mm. bimbang kami sebenarnya mm. ha -ha. okey yeah. dan pastinya kita nak sedarkan rakyat malaysia uh. dan bukan saja sedarkan supaya kita dapat bertindak kawal Betul. pemakanan kita yeah. jaga gaya hidup kita dan sebagainya yeah. dan banyak lagi kita nak bincangkan bersama doktor dan kepada anda terus tanyakan soalan di facebook kami halo doktor tv3 sama-sama kita bincangkan selepas ini kita berehat dulu seketika Terima kasih kerana masih bersama kami di Hello Doktor TV3. Pada anda yang baru saja buka TV3 sekarang, baru saja menonton. Hari ini saya bersama dengan Datuk Dr. Zainaria Hussein, pakar perunding endocrinology Hospital Putrajaya untuk sama-sama kita bincangkan, Doktor, yeah. tentang diabetes ataupun tentang kencing manis. Pastinya ada banyak persoalan ataupun pengalaman yang ingin dikongsikan kepada kami. Boleh terus telefon kami. Talian kami buka 0377261603 ataupun boleh terus ke Facebook kami, Hello Doctor. Dr. TV3. Okey doktor, sekarang ini kita nak tahu tentang simptom awal okay. uh, tentang diabetes ataupun kencing manis. Biasanya apa tanda-tanda awal yang boleh kita tahu tapi biasanya kita ambil mudah, kita rasa itu simptom sebenarnya. Sebab bila dah yeah. teruk kadang-kadang baru berjumpa dengan doktor, kan? Ya, yeah, betul. Mm. Tapi diabetes bila di peringkat awal yang mana tahap atau paras gula tu sedikit naik tak ada simptom hmm. itu yang masalahnya ya yeah. so mungkin itu berlaku untuk berbulan, bertahun dan hanya dapat dikesan kalau ukur hmm. uh, check test darah tu hmm. nampak tapi hmm. simptom masih belum menjelma hmm. so simptom diabetes ni akan terjadi bila gula tu terlampau tinggi oh ataupun dia mendadak naik tinggi okey ya so selalunya bila paras gula dalam belasan atau dua puluhan aa uh, simptom akan ketara. Mm. Tapi kalau paras gula dalam katakan 9 10, 11 pun mungkin tak ada mm. gejala. So gejala yang paling uh, awal selalu yang doktor akan tanya, mm. adakah rasa haus berlebihan? Oh. Minum air lebih dari biasa. Mm. Dan ini satu yang penting sebab pesakit ni bila dia haus, dia cari air manisan. Oh. So bila dia cari air manis, air sejuk dia minum tu lagi cepat paras gula naik uh -huh. dan naik. Dia macam vicious cycle. So uh, haus, minum air lebih, lepas tu kencing pun banyak. Mm. Volume kencing banyak. Mm. Sebab bila gula tinggi dalam darah, dia akan dikeluarkan dalam air kencing. Yeah. So gula yang banyak dalam air kencing tu dia tarik air sekali. Mm. So akan kencing banyak, mungkin kerap dan banyak dan kadang-kadang tak pernah bangun malam kencing tiba-tiba hmm? dah start bangun tiga kali, empat kali kencing oh, malam. Tu tanda-tanda tapi tanda, macam doktor kata tadi bila dah ada simptom macam tu maksudnya dah kritikal. kata kritikal itu kadang-kadang uh, ada jangkitan yang serius ya hmm. tapi itu maknanya paras gula dah Ketara tinggi dan hmm. untuk beberapa lama juga. Baik. Ya. Dan alang-alang uh, doktor dah uh, sebut tentang uh, kencing kekerapan dan ah. banyak kita ha. ada soalan di Facebook kita Aha. juga. Ya. Um, ditanya oleh Hamdan uh, betul ke <laughs> kalau mangkuk tandas bersemut? tanda orang tu ada kencing manis, doktor? Okey, kalau betul-betul saya nak cakap dalam buku-buku teks perubatan tak pernah ada dia. Lah. Tak pernah ada. Ya, jadi ha, kita tak boleh tunggu sampai nampak begitu baru kita jangka ada mm. kencing manis ke tidak mm. lah. Mm. Ya, so, Cik Amdan tapi tak boleh saya jawab kata ya atau tidak. Oh, okey. <laughs> tapi yeah. kita tak boleh nak kata itu mitos yeah. juga lah sebab eh uh, anak uh, katakan beberapa ratus atau abad-abad yang dulu cara mereka kesan kencing manis mm. ialah mereka rasa air oh. kencing. Dan air, air kencing baik manis baik zaman dah berubah. Zaman-zaman beratus tahun uh. dululah. Uh. Ya, yeah. yeah. okay. itu sebab namanya jadi kencing manis tetapi mm. sekarang ah uh, dinamakan diabetes mellitus okey uh, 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 baik uh, uh, uh. dan uh, tadi pun doktor ada sebut antara simptomnya uh, uh. kekerapan kecil. ada simptom-simptom lain juga doktor adakah letih, yeah, Cepat okay. letih sebab letih kan sebab bila kehilangan gula dalam badan yang hmm. banyak uh, berat badan kadang boleh turun Susut. Uh, dan uh, paras tenaga energy level pun akan turun ya yeah. um, ini adalah kesan terus-menerus daripada gula yang tinggi. Mm. Lepas tu akan jadi risiko jangkitan. Mm. So jangkitan pada kulit selalunya di bahagian uh, macam uh, urinary tract air kencing, mm. kemaluan, ya. Yeah? Uh, jangkitan um, kulit ya, yeah? macam fungal infection ya. Yeah? Mm. Um, dan uh, lagi satu bila gula terus-terus naik bertahun-tahun akan terjadi komplikasi kepada organ-organ lah, macam kita tahu mata, buah pinggang, hmm. ya, kaki, kalau mata, jantung, macam mana, mata. Mata. Uh -uh. So mata sebenarnya di peringkat awal kalau paras gula tinggi hmm. ada ketidakseimbangan cecair dalam kanta kita. Ya. Uh, dan itu sebabnya kadang orang tu dia nak kata kabur penglihatan dia oh. bila gula dia tinggi okay. dan bila doktor rawat dan gula turun masih kabur pasal kanta dia tak seragam dia macam rabun ah uh, ya tak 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 dapat lihat dengan dengan uh, jelas okey uh, tapi yang komplikasi mata yang serius tu ialah apabila salur darah kecil dalam mata tu mungkin dia boleh pecah uh -huh. dan ada pendarahan di belakang mata mm. atau dalam berbola mata mm. itu boleh menyebabkan hilang penglihatan yeah. Serius tu ya yeah. yeah. so um, sebenarnya semua pesakit kencing manis atau diabetes apabila dah dikesan memang perlu melalui atau menjalani kita kata screening saringan mm. untuk komplikasi Uh, at least setahun sekali hmm. Mata disaring dengan pemeriksaan Ini mereka yang dah, uh, disahkan dah disahkan mengidap diabetes uh, kaki pun diperiksa hmm. ya dan diberi uh, pengajaran macam mana nak jaga higien kaki untuk hmm. elakkan hmm. luka semua tu okay. uh, apa tu air kencing diperiksa untuk protein cara-cara hmm. ni kita dapat kesan komplikasi dengan awal lah hmm. yeah. okey doktor itu mereka yang dah mengidap diabetes. dan hmm. uh, difahamkan kalau kita nak cek gula pun ada caranya bacaan bacaan Ya. Jadi kita nak faham uh, bacaan mana yang normal, bacaan ya. mana yang lebih gula ataupun ya. yang mana yang kritikal doktor. Ya. Ha -ha. So, um, sebenarnya kalau diagnosis diabetes confirm ialah kalau gula berpuasa melebihi 7 dalam keadaan berpuasa semalaman. Lah. Ha. Ha. Uh, ada cara lain doktor boleh buat diagnosis tu dia bagi air gula lepas tu 2 jam lepas tu check tu memang cara, cara dia untuk cara untuk mengesah ah uh, so bila doktor dah confirm uh, betul puan tuan puan ada diabetes tapi di rumah pesakit digalakkanlah untuk mengawasi gula sendiri macam mana doktor uh, ini dengan kita panggil finger prick hmm. ya ada alat-alat kita panggil glucometer uh, yang boleh kita gunakan kita akan ajar Pesakit macam mana nak buat ada strip mm. ha, dan, dan um, digalakkan tu utamanya kalau mereka uh, guna rawatan sebagai suntikan insulin kan mm. dia nak adjust dos insulin tu. So uh, pengawasan gula sendiri di rumah sangat penting. Mm. Ha, dan sekarang ni um, kebelakangan ni dan beberapa tahun kebelakangan ni ada teknologi baru mm -hmm. dalam diabetes tak payah break pula. Oh, tapi ya, cecah boleh pakai hmm. flash scan oh. kita punya gula. Okay. Kita letakkan satu sensor pada uh, bawah you know lengan atas ni uh, dan um, sensor tu boleh kita guna untuk dua minggu uh -huh. dan kita boleh scan dengan satu alat dan tak payah prick. So dapatlah hmm. mengawasi gula dengan lebih rapi. Hmm. Sebenarnya pesakit ni kalau dia kena pasti dah diajar apa batasan-batasan gula yang baik dia ajar macam mana Boleh, dia elak. akan uh, mm. me memang dia akan berusaha untuk cuba elakkanlah mm -mm. Uh, gula yang tinggi. Ya, yeah. bukan saja tentang uh, jangan makan manis sahaja yeah. kan, uh -huh. uh, tentang gaya hidup saja pasti yeah. ada cara-cara lain juga mm. untuk elak dan juga menjaga diri kita yeah. supaya tidak tidak um, penyakit diabetes. Okey, yeah. dan uh, selain daripada soalan-soalan di Facebook kita mm. ada juga soalan daripada rakan selebriti kita tentang diabetes. Siapakah beliau dan apakah soalannya? Aha. Uh -huh. Hello doktor, saya Amir Masdi. Ah uh, betul ke kalau diabetes yang tidak terkawal boleh menyebabkan penyakit lain yang serius? Okey, doktor itu daripada Amir Masdi. Ah uh, memang pasti mm, tu. Ya, yeah. yeah, yang paling serius yang boleh meragut nyawa ialah kita panggil uh, penyakit kardiovaskular. Mm. Uh, yang mana kita tahu serangan jantung atau heart attack, mm. uh, angin ahmar ataupun uh, stroke dan lagi satu yang serius ialah kegagalan fungsi buah pinggang hmm. kidney failure jadi kaitan ha. ni macam mana doktor kita tahu kalau ha. kencing manis itu sahaja kan ya. tapi kalau kaitan dengan penyakit-penyakit lain so ada cakap tiga serangkai lagi ya hmm. um, kaitan dengan penyakit yang yang paling kaitan yang rapat tu ialah tekanan darah tinggi okay. hypertension dengan uh, kolesterol yang tak ataupun lemak dalam badan yang juga tak dikawal hmm. so tiga-tiga faktor ini. Kita panggil tiga serangkaian. Lah. Mm -hmm. Bila mereka ada dalam individu yang sama tu, kalau tidak dikawal tiga-tiga tu, dia merosakkan salur darah, salur darah badan, mm. salur darah halus dalam mata, dalam buah pinggang, salur darah besar di jantung, di otak, di kaki. Mm. Bila rosak, jadi salur darah itu dinding dia rosak, dia jadi sempit. Yeah. Jadi Tisu-tisu itu -tisu tak tak dapat bekalan darah yang cukup hmm. so akan mengalami kerosakan hmm. ha, dan itulah komplikasi diabetes sebenarnya boleh dielakkan boleh, boleh. jadi ya. doktor biasanya siapa, siapa yang um, okey bila dah dah tidak kencing manis ni oh, adakah bila mereka yang berusia saja untuk mudah dapat tiga serangkai ni penyakit uh, penyakit lain juga kencing. tidak sebenarnya hmm. um, Uh, yang mungkin uh, menyebab semua ada pada masa yang sama mm. adalah balik kepada obesiti. Ah. Uh, Sebilang so berat makin naik, tekanan darah pun naik, risiko diabetes pun naik, mm. kolesterol pun jadi tak seimbang. Ya, tapi kita ada katakan pesakit diabetes yang tidak obes. Mm. yang lean yang berat badan biasa yeah. mungkin ada darah tinggi uh, kencing manis saja yeah. tidak ada darah tinggi atau kolesterol mm. lagi satu yang penting is merokok jadi mm. so, bila pesakit itu merokok dan ada tiga serangkai ini risiko kardiovaskular uh, itu memang naik lagi banyak mm. Mm. Oh merokok ini ini yeah. jarang yang kita dengar yeah. lah tentang diabetes ataupun Aha. punca kencing manis ni biasa Aha. kita dengar pemakanan uh, yeah. tak, tak bersenam dan sekarang ini kita dengar merokok adakah ada kaitannya bagaimana doktor dia dan dia, ada faktor aa, lain juga dia bukan sebenarnya punca diabetes mm. tapi bila seseorang yang ada diabetes dan penyakit tiga serangkai dan merokok juga mm. merokok itu juga pun aa, merosakkan salur darah Jadi so bila semua sama-sama jadi dia punya aa, risiko tu meningkat bergandalah mm. jadi apa aa, gaya hidup secara keseluruhannya lah doktor ya, sebenarnya mm. <laughs> itu yang susah Okey tapi itu hmm. dalam kalangan mereka yang dewasa tapi kalau kanak-kanak pula doktor hmm, biasanya macam tadi doktor ada kongsikan yeah. type 1 uh, diabetes yeah. puncanya adakah keturunan semata-mata hmm. ataupun uh, amalan ibu sewaktu mengandung ya yeah. so type 1 diabetes um uh, tak sangat berkaitan dengan uh, latar belakang keluarga mm. uh, walaupun ada juga faktor uh -huh. tu tapi tak sekuat uh, type 2 diabetes yeah. dia sebenarnya uh, disebabkan penyakit susah nak kata autoimun mm -hmm. uh, badan uh, sistem pertahanan badan dirangsang mengeluarkan kita panggil antibody Aa, dan antibody ni menyerang pankreas, uh -uh. dia merosakkan pankreas, dia membunuh dan binasakan sel pankreas, dan dalam masa seminggu dua minggu terus jadi diabetes, uh. gula sangat tinggi kalau tidak dapat insulin tidak dapat uh, tak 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 dapat survive lah mesti oh. ada insulin uh. untuk terus hidup ya yeah. uh. itu itu antara rawatannya lah. dan yeah. pasti kita nak faham juga tentang insulin ini ni kenapa uh. ada kalau kita tengok mereka sebelum makan akan cucuk dulu betul, kan betul. berapa kerap kekerapan uh. pun berbeza beza berbeza, kan uh. okey pasti uh. banyak lagi nak tahu daripada doktor tentang rawatan diabetes dan kencing manis yeah. semuanya sampai sini di Hello doktor TV3 Bertemu kembali di Hello Doctor TV 3. Baik, kita ingin kongsikan kepada anda tentang diabetes. Diabetes adalah satu isu kesihatan yang serius di Malaysia. Menurut tinjauan Kesihatan dan Morbiditi 2019, satu daripada 5 rakyat dari Malaysia yang berumur 18 tahun ke atas mengalami diabetes. Faktor-faktor utama ialah kekurangan pengetahuan dan tidak patuh kepada rawatan yang disyorkan oleh pakar penjagaan kesihatan. Ada di antara mereka kekurangan pengetahuan bagaimana tabiat diet dan perubahan dalam pelan pemakanan mereka walaupun sedikit dapat menjejaskan pengurusan diabetes. Ia adalah sangat penting untuk mereka yang mengalami diabetes untuk memperoleh pengetahuan dan kemahiran seperti memahami perkara asas mengenai makanan dan paras gula dalam darah dan mengetahui cara merancang pemakanan yang sehat dan juga memilih hidangan yang sesuai ketika makan di luar. Oleh itu, di Hello Doctor pada hari ini kita juga bersama dengan Profesor Dr. Barakatun Nisa Muhammad Yusof... Timbalan Dekan, Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan Universiti Putra Malaysia. Prof, terima kasih bersama kami. Dihalo, Doktor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Doktor. Sihat, ya? Alhamdulillah. Terima kasih kerana sudi menjemput saya pada hari ini. Terima kasih juga, Doktor, sudi bersama kami. Baik, Doktor, tadi kita ada sebutkan tentang pengetahuan tentang kemahiran merancang pemakanan ini dan bagaimana ianya boleh bantu untuk kita kawal paras gula dalam pemakanan kita, Doktor? Terima kasih Hawa. Ya betul. Uh, faktor pemakanan adalah sangat penting bagi mereka yang mengalami uh, diabetes ataupun Datuk Zana sebut tadi ya. Dulu kita panggil kencing manis ya. Uh -huh. uh, namun yang menyedihkan kita adalah hanya 20 hingga 30% sahaja rakyat Malaysia yang patuh kepada nasihat pemakanan ini. Ya. Yeah. Mereka yang mengalami diabetes ya, terutama diabetes jenis 2 atau jenis 1 perlu mendapat pendidikan bersuktur. Mereka perlu jumpa pakar endokrinologi, doktor, dietitian, jururawat terlatih ya, untuk membantu mereka mengurus diabetes dengan baik. Mm -hmm. Baik doktor dan di fasa peralihan ke endemic ni kita masih juga berbual kita masih lagi risaukan tentang COVID-19 dan uh, kalau kita ikutkan laporan pertubuhan kesihatan sedunia WHO pandemik COVID-19 ni dah uh, tunjuk bahawa mereka yang mengidap diabetes berisiko lebih tinggi untuk mengidap COVID-19 yang teruk dan uh, juga meninggal dunia akibat COVID-19 doktor jadi apa apa puncanya dan macam mana kita boleh faham kaitannya doktor Alright Betul tu Hawa. Ya kita mm. banyak belajar daripada kesan COVID-19 ini. Yeah. Uh, terutama bagi mereka yang tidak penyakit kronik. Ya yeah, mereka yang tidak penyakit kronik ni, uh, mereka bila kawalan, especially diabetes, bila kawalan glukos darah mereka tidak optimal, tidak baik, tahap imuniti mereka menjadi rendah. Mm. Oleh hmm. itu adalah penting ya, untuk mereka uh, dapat ataupun dapat survive ketika mendapat penyakit berjangkit ini perlu mempunyai kawalan glukos darah yang baik. Hmm. So selain daripada ubat-ubatan, pemakanan yang sihat adalah sangat penting bagi mereka uh, yang mengalami diabetes hmm. untuk mengelakkan dan juga mengelakkan jangkitan dan juga meningkatkan imuniti mereka. Ya, yeah, ya yeah, kita faham sedikit sebanyak kalau imun sistem seseorang itu kuat, maka uh, lebih kuranglah kecenderungan ataupun risiko untuk mengidap apa jua penyakit ataupun uh, dijangkiti COVID-19 Doktor. Okey, mm -hmm. sekarang ini tentang diabetes. Kita okay, nak tahu langkah-langkah praktikal, langkah yang mudah sebenarnya yang membantu pengidap diabetes untuk urus paras gula dengan lebih baik, doktor. Okey. So saya bagi yang ringkas ada lima perkara hawa. Okay. Walau bagaimanapun saya menggalakkan dan juga bukan galak lagi. Memang harap ya semua mm. pesakit diabetes boleh jumpa dengan pakar, I mean ahli dietitian untuk mengetahui dengan lebih lanjut. Yeah. Kerana setiap tips pemakanan adalah bersifat individu. Mm -hmm. Yang pertama, uh, mereka yang mendap diabetes perlu mendapat pelan pemakanan berstruktur. Dan pelan ini mestilah memasukkan komponen untuk membantu mereka menurunkan berat badan kerana apabila mendapat berat badan berlebihan tadi datuk Zana ada sebut insulin dalam badan yeah. bila berlebihan ni dia susah nak buat kerja jadi gula akan meningkat dengan tinggi hmm. ya yeah? yang kedua uh, kita tahu bahawa diabetes ni uh, selalu cakap pasal gula dalam makanan kan tapi sebenarnya dia lebih daripada hanya pengawalan makanan manis dan minuman manis pesakit yang mengalami diabetes perlu mengawal pengambilan karbohidrat ya karbohidrat yeah. tu masuklah makanan manis tadi nasi roti mi ya pasta dan sebagainya iaitu makanan ruji rakyat Malaysia jadi mereka yang mengalami diabetes perlu mengawal karbohidrat dan memilih karbohidrat dari sumber yang rendah indeks glisemik dan juga uh, tinggi serat kalau nak makan uh, lebih kurang kita minta satu genggam nasi saja itu yang mencabar tu hawa. jadi yeah. kalau kalau boleh jumpa doktor atau uh, ahli dietitian mereka boleh memberikan pelan pemakanan berstruktur. Mhm, mm okey. Uh, yang ketiga ha, ya. Yeah. Yes. Uh, makan sayur yang banyak. Uh, yang keempat kurangkan pengambilan lemak uh -huh. dan mesti mestilah bergerak aktif. Ya yeah, betul. Okey dan ini pun sering kali disarankan. Kita dengar macam mudah macam doktor uh, kata uh, segenggam saja nasi. Ada yang makan segenggam doktor tapi berkali-kali. Jadi uh, di akhir perbincangan kita secara ringkas dia doktor nasihat kepada semua rakyat Malaysia bukan saja tentang kesedaran tentang ambil tindakan juga. Ya yeah, ya. Yeah. Uh, tahap pengetahuan yang baik yeah. dapat membantu kita uh, untuk uh, mencegah diabetes dengan bijak kerana mm. tanpa ilmu eh kita hanya mempercayai mitos atau kita mempercayai produk-produk yang eh yang perlu kita kaji dengan lebih mendalam mungkin tidak dapat membantu jadi uh, datang berjumpa doktor jangan takut Ah, jangan takut jumpa doktor dan lakukan pemeriksaan. Terima kasih banyak-banyak kita ucapkan kepada Profesor Madia Dr. Barakatun Nisa Muhammad Yusof Timbalan Dekan, Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan Universiti Putra Malaysia UPM bersama kita di Hello Doktor pada hari ini. Memberi pemahaman yang lebih jelas lagi tentang pemakanan kita dan bagaimana untuk mengawal paras kulit. Terima kasih doktor. Terima kasih awal. Terima kasih kembali. Dainah, untuk pengetahuan anda, penonton HALU Doktor, banyak terapi ataupun rawatan untuk mereka yang mengidap diabetes. Antaranya ialah laporan yang ingin kami kongsikan kepada anda tentang terapi menggunakan ulat. Jom kita saksikan. Dalam tahun 2003, Uh, Institut Perubatan uh, Penyelidikan Perubatan Malaysia atau IMR tu, dia mendapatkan uh, magnet daripada uh, Green Butterfly Lalat itu. Menamakan sebagai Silia cuprina Dan dia actually uh, Ada proses dia Di mana mereka Mensteralkan maggot tersebut Sebab maggot ni semua tu Biasanya akan ada kuman So dia pilih maggot yang terbaik The species yang terbaik Supaya Dia boleh uh, Mengeluarkan enzim Dan memecahkan Tisu-tisu uh, mati semua tu Dan diabsorbkan tu Mula-mula apa kita buat, kita uh, buka luka semua tu, bersihkan luka sekali, prepare dia punya luka untuk uh, letak mega uh, maggot tu. Kemudian kita akan dapatkan maggot. So, satu sentimeter square uh, tempat yang ada tisu mati tu, kita perlukan lebih kurang 10 maggot. So, biasanya kita akan buat uh, pemilihan maggot mungkin 50 ke 100 ke 150 macam tu. So, yang ni kita letakkan lebih kurang 200 maggot dalam pesakit tu. So, kita akan ambil uh, air secara punya tu, masukkan dalam mega uh, maggot sebab maggot bergerak dalam vial tu. So, biar dia apa tu uh, turun dan kita akan keluarkan pipet ke dalam uh, kasa atau gos dia supaya dia air dia akan turun and mega tertinggal dalam tu. Kemudian baru kita apply terus pada permukaan luka. Kemudian kita akan tutup dengan uh, bandage dia. Tepi dia yang kita letak cage dressing atau uh, apa dressing perangkap tu supaya mega tak bergerak lain tempat. Hanya ada di kawasan luka saja. Bila kita tengok pasien yang ada uh, luka kronik semua tu, dia biasanya bila terperiksa dia punya wound bed kita kata tu, dia ada uh, tisu nekrotik, dia ada slough atau tisu mati, dia ada apa tu uh, nanah ke apa semua tu. So apa Megan buat tu, dia akan keluarkan enzim, pecahkan semua ni, lepas tu dia akan serap kembali. So dia actually membersihkan uh, kawasan uh, luka tersebut dia memang tidak menyebabkan myasis myasis means uh, makan apa tu tisu-tisu hidup dia termasuk diabetic foot ulcer termasuk apa tu uh, kecederaan tekanan termasuk uh, venous ulcer semua tu asalkan ada tisu mati if dia bersih tak ada apa-apa tisu mati tak perlu pakai maggot bila ada luka ke apa cepat datang ke hospital jangan tunggu tunggu sampai semua dah jadi hitam semua dah cukup, dah cukup darah ke apa semua baru datang untuk mendapatkan rawatan ulat tak perlu takut sebab bila you ada uh, diabetes diabetic mellitus ke atau kerja manis ke apa semua kaki semua akan kebas so bila kita letak macam patient tadi pun dia tak rasa apa pun so kebanyakan masa tak ada rasa sebab maggot tu tak gigit dia ada dua jenis pikul tu dia melekat aja. dia keluarkan enzim dia pecahkan semua dia sedut balik So dia tak ada menggigit, menjamah ke apa ke semua tu And pergerakan dia punya ter pun terlalu uh, ringan, you tak rasa Rawatan ulat atau terapi ulat ni boleh dimulakan awal Dia tak perlu tunggu Asalkan kita dapat uh, diagnose bahawa pasien tu ada ulcer macam ni Dia terus datang ke hospital, cepat kita boleh mulakan So itu yang paling penting, jangan tunggu, tunggu sampai terlalu lama Okay, itu uh, perkongsian ataupun uh, laporan tentang terapi ulat maggot untuk membersih ataupun merawat luka diabetes ini. Okay, Doktor, apa yang kita boleh faham sedikit sebanyak tentang luka di kaki? Ya, Luka di kaki untuk pesakit diabetes lambat sembuh hmm. dan sering dapat jangkitan kuman. Uh, ada beberapa sebablah sebab kakinya selalu ada komplikasi kita panggil komplikasi saraf, hmm. uh, neuropathy dan komplikasi salur darah juga. So uh, luka tu susah nak sembuh sebab tak dapat cukup bekalan darah, hmm. tak cukup nutrition ya. Uh, so kadang berbulan bertahun uh, luka tu akan ada. Hmm. So kalau luka yang seperti ini dalam video tadi, uh, betul uh, dengan rawatan maggot. dan ada rawatan-rawatan lain juga kadang, kadang boleh digunakan untuk mempercepatkan luka itu pulih lah hmm, yeah. dan doktor sepanjang kita berbincang dan saya yeah. pasti penonton pun sedar tentang perkara ini doktor seringkali tekankan benda ini sebenarnya boleh dielak kita yeah. sebenarnya boleh elak daripada mengidap diabetes tambah-tambah dengan lebih teruk lagi yeah. Okey, doktor kalau kita tak kawal ataupun mungkin dah disahkan mengidap diabetes ataupun yeah. kita tahu mak ayah kita mengidap diabetes yeah. tapi kita tak kawal ataupun kita biarkan saja yeah. gaya hidup tak ubah akibatnya doktor yang-yang yang teruk yeah. supaya kita takut supaya kita yeah. ambil tindakan segera doktor ya yeah. So, penyakit diabetes ni dahulunya kami berpendapat sesuatu penyakit yang tidak boleh reverse dia. Dia akan makin teruk tahun demi tahun demi tahun. Ya, yeah, so progressive disease, ya. Yeah. So kalau kita tak jaga, paras gula akan meningkat dan meningkat dan akan mendapat komplikasi. Ya. Yeah. So itulah. Tapi yang uh, diberitahu tadi, prevention atau kita nak elakkan, yeah. itu sebenarnya boleh kita buat, mm. ya. Uh, kita boleh buat jika kita dah tahu latar belakang risiko kita. Mungkin uh, keluarga ada diabetes atau berat badan berlebih, mm. uh, cara makan tak betul, belum dapat diabetes lagi, mm. ya. Mungkin uh, dapat pre diabetes. Yeah. Uh, bacaan gula hampir di diabetes, yeah. uh, sikit tinggi, belum lagi uh, ke tahap diabetes. Mm. Sebenarnya gula tu boleh balik ke normal, ya. Yeah? dan uh, ada sebilangan pesakit juga yang sudah dapat diabetes mm. tapi awal dan mereka ikhtiar berusaha terutamanya penurunan berat badan mm. yang banyak dan berkekalan mm. diabetes tu gostan mm. jadi dia boleh hilang diabetes mm. so itu konsep yang uh, ada dalam beberapa tahun uh, penyelidikan ada menunjukkan uh, pengurangan berat badan yang ketara dalam 15 kg ya hmm. begitu ya lebih dari 10% berasal hmm. berkekalan boleh me, uh, memperbaiki keadaan dan ada pesakit boleh berhenti ubat hmm. diabetes tu boleh go jadi tidak ada diabetes. Okey boleh tapi kalau di peringkat awal kalau ya. ambil tindakan segera. Ya. Dan ini oh. perlu dengan um, uh, nasihat dan bimbingan. nak buat sendiri janganlah. Hmm. Uh, so um, healthcare team ya doktor yang merawat bersama jururawat pendidik diabetes ya. dan juga uh, nasihat daripada pegawai atau pakar pemakanan daripada mereka yang ya. betul doktor ya. sebenarnya saya hmm. memang interested untuk galakkan uh, rakyat Malaysia untuk tengok macam mana kita boleh elakkan diabetes ataupun jika dapat diabetes awal boleh tak kita balikkan kepada normal. Hmm, -mm, Boleh ya. sebenarnya. Bukan, bukan saja perkara asas-asas <laughs> saja banyak lagi ikhtiar yeah. yang boleh dilakukan yeah, yeah, juga. Yeah, yeah. Dan yeah. doktor nampaknya aktif juga di Facebook. Hello doktor, pada ha -ha. hari ini ada soalan ha -ha. Yeah. dari Hamdan M. Zai. Yeah. Uh, Assalamualaikum doktor, apa kaitan dan perbezaan antara diabetes dan juga hypoglycemia ah. dan berapa bacaan optimum yang sihat untuk kedua-duanya. Yeah. So, diabetes tu selalu menandakan gula yang tinggi mm. ya. Hipoglisemia adalah uh, bertentangan. Hypo oh. tu maknanya rendah. Kurang. glycemia tu gula dalam darah. Okay. So gula rendah dalam darah. So pesakit diabetes disebabkan rawatan yang ambil, uh, sebilangan atau beberapa jenis ubat uh, biji manis dan mm. juga suntikan insulin, mm. dia apabila mengambil ini boleh menurunkan gula dengan kadang-kadang mendadak. mendadak dan bila gula tu turun akan mendapat gejala kurang gula hmm. terbaliklah tadi saya ceritakan gejala lebih gula hmm. gejala kurang gula ni macam kita rasa ten, paras tenaga turun uh -huh. uh, mungkin kita rasa uh, pening sikit pusing sikit yeah. rasa geletar sikit rasa lapar oh, normal uh, hmm. itu I macam perlu adakah perlu risau doktor perlu risau oh, okay. perlu sebab kadang-kadang bila uh. tahapnya di bawah 4 adalah hypo hmm. makin turun makin turun adalah bahaya jadi sebab um, macam mana nak nak naikkan ya, ke paras optimum tu kita lakkan? itu sesu, uh, satu um, elemen asas dalam pendidikan pesakit diabetes uh. untuk mereka kenal pasti gejala hypo okay. dan rawat diri sendiri mm. so bila mereka dapat tanda-tanda tu uh, cek gula terus ambil air manisan atau gula-gula sedikit mm. lepas tu kalau boleh makan lepas tu cek gula semula dalam 15 minit mm. ya yeah? Selalunya disebabkan rawatan. Lah. Baik. Aa. Dan uh, pastinya semua kena dengan arahan dan juga hikmat ya. nasihat daripada doktor. Uh, dan paling penting tentang ilmu. Lah. Dan selepas ya. ini ya, kita betul. nak tahu, uh, doktor kita nak beralih perbincangan kita kepada rawatannya pula. Doktor dah kongsikan Aa. sedikit sebanyak bagaimana untuk ya. mencegahnya. Mm -hmm. Dan banyak lagi ingin kita bincangkan di Hello Doktor TV3. Kan? Anda jangan ke mana-mana. Anda masih bersama Hello Doktor TV3. Terima kasih banyak-banyak kita ucapkan kepada anda yang banyak bertanyakan di Facebook kami Hello Doktor TV3 dan tumpuan kita hari ini tentang diabetes ataupun penyakit kencing manis. Dan soalan daripada Princess Kuna di Facebook Hello Doktor. Assalamualaikum Hawa dan Doktor. Waalaikumsalam. Kenapa ibu mengandung selalunya ada GDM dan selepas bersalin GDM itu tiada Doktor? Hmm. Ya, GDM ya. GDM adalah kita panggil gestational diabetes mellitus. Mm. Maknanya diabetes tu menjelma semasa mengandung. Mm, yeah. Ya, dan sebelum mengandung dia tak dia tak tak tahu dia ada diabetes. Mm. Ya. Kadang-kadang dia dah ada diabetes tapi tak dikesanlah. Mm. So GDM ni itu sebab uh, bila semua pesakit dalam lingkungan 24 minggu hingga 28 minggu mengandung digalakkan yeah. buat test untuk kesan diabetes. Mm. Ya, kalau ada GDM, GDM ni penting sebab bila ada diabetes sewaktu mengandung, environment atau uh, janin tu mm. uh, dia dalam environment yang tidak sihat. Hmm. Dalam. Ya. Yeah. So dia boleh naikkan risiko uh, bayi tu nanti bila dah uh, dilahirkan. Dalam masa tahun-tahun akan datang lebih tinggi kadar obesiti oh. lebih kuat juga risiko diabetes pada janin tu. Right. Itu untuk uh, masa hadapan lah. Mm. Tapi untuk GDM semasa mengandung wanita tu pun ada risiko kadang baby yang besar, dipanggil mm -hmm. macrosomia so, susah untuk dilahirkan dengan cara biasa, mm -hmm. kadang perlu cesar sebab besar sangat, mm. ya. Dan juga um, boleh ada komplikasi lain lah macam jangkitan kuman juga. Hmm. Ya. Uh, so G, pesakit GDM adalah pesakit yang berisiko tinggi semasa mengandung dan doktor akan beri perhatian yang lebih teliti lah hmm. untuk pastikan kawalan gula sangat rapi hmm. sebab uh, kalau gula tu tak rapi naik ke turun ke risiko um, janin um, mati dalam kandungan pun tinggi. Hmm ha, itu yang sangat bahaya juga. Hmm. Risiko komplikasi macam aa uh, uh apa ni jantung berlubang ya. atau uh, pada pada janin bayi. pun boleh berlaku juga. Oh maksudnya ya? macam uh, risiko um... ni bukan saja bayi besar sajalah ha. ada risiko, ha. lain uh, risiko lain juga. Ada risiko lain juga. Tapi kenapa doktor um, di detect di ataupun dikesan waktu mengandung diabetes ini? Biasanya sebelum ni sihat, wah fiat. belum mengandung tiba-tiba uh, disakari diabetes lepas yeah. so, yeah. tu mulalah kena jaga pemakanan dan sebagainya yeah. doktor. So diabetes not uh, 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 ya, uh, sebab masa mengandung. Uri uh, mengeluarkan sejenis hormon yang menentang insulin kita, oh. menentang fungsi insulin. So Mengandung ni macam satu uh, satu pentas ujian boleh dapat kencing manis. Mm. Uh, tapi lepas dah bersalin, uri pun keluar, mm. hormon tu pun dah turun. Jadi uh, gula balik turun. Ah uh. uh, dan wanita yang dulu tu perlu insulin boleh kadang-kadang berhenti insulin, mm. ya. Tapi wanita itu memang berisiko tinggi sangat pada usia yang akan datang ya untuk mendapat diabetes hmm. dan untuk mengandung yang kali-kali yang akan datang pun Kemungkinan dapat diabetes juga dalam pregnancy yang lain tu. Hmm, jadi pentinglah untuk uh, cek sama ada membuat um, saringan yeah. uh, GDM ini. Okey, uh, doktor kita nak bantu penonton kita, tapi yeah. rakan-rakan kita yang disahkan mengidap diabetes ini, yeah. kita nak bantu mereka dari segi pengawalan dan bagi kata-kata yeah. semangat untuk terus berdisiplin dalam Aa. mengawal diri mereka untuk Aa. menjaga gaya hidup mereka, doktor. Ya yeah, betul. Mm. Saya rasa yang uh, paling utama setiap pesakit diabetes setelah dah di kesan memang ada penyakit tu perlu melalui kita panggil pendidikan ada eh, diabetes education jadi kita ada jururawat khas yang melalui training untuk memberi pendidikan mm. ya, apa diabetes macam mana nak jaga mm. gaya hidup macam mana nak ambil ubat ubatan apa yeah. yang so itu sangat penting mm. uh, lepas tu pesakit kena ikut dan uh, doktor perlu buat pilihan yang terbaik lah. Mm. Sebenarnya lagi satu yang asaslah sebab di Malaysia 80% pesakit diabetes adalah obes. Hmm. Overweight, berat berlebihan. Okey. So jika berat juga 80 menjadi peratus, ya. So jika penurunan berat badan tu diutamakan kawalan gula boleh banyak berubah. Hmm. So itu yang kadang-kadang kita tak dapat buat. Kita dapat bagi ubat. Hmm. Kita dapat bagi ubat untuk kurangkan gula tapi yang kita nak juga ialah penurunan berat badan. Hmm. Dan itu paling asas adalah diet lah. Ya, yeah, hmm, yeah. paling asas. Jadi boleh kita katakan juga doktor sneu obesity ni ataupun bila berat badan berlebihan ni banyak banyak penyakit boleh datang yeah, pastinya. Benar. Jadi semuanya berbalik kepada pemakanan dan nak tak nak kita juga harus bersenam sedikit sebanyak. Okeylah. Okay, doktor pada mereka Pasti perlukan semangat juga daripada orang sekeliling sebab so ya. bukan mudah nak nak kawal pemakanan, nak elak oh. dah biasa makan sedap-sedap. Kodainya -sedap. ya. bila dah mengidap, jisahkan mengidap diabetes, perlu juga ada sokongan orang sekeliling ni Doktor? Sangat perlu. Hmm. Sangat perlu sokongan dari ahli keluarga. Ya. Itu sebab bila datang kaunseling, kami galakkan bawa sekali kalau suami isteri atau hmm. anak dengan mak bapa kan. Jadi so motivation tu motivasi tu sangat penting. Ya. Yeah. Yeah. Sebab susah Betul. untuk hidup dengan diabetes. Dan untuk menjaga mereka menghidap diabetes Betul. pun susah juga. Ya, ya, ya. Ada sesuatu hmm. um keadaan kita panggil diabetes distress juga. Hmm. Yang kami tak menumpukan perhatian tapi penting. Sakit diabetes tu memang bebannya tinggi. Iya. Yeah. Dia punya tekanan mm. untuk cope. So penyakit penyakit mental macam depression pun tinggi juga apabila mm. dah ada diabetes yang lama. Yeah. So doktor perlu rawat sakit keseluruhan. Jangan saja rawat yang penyakit uh, gula penyakit dah tinggi. Mm. Tapi tengok kepada mental well being juga mm -mm. penting. Yeah, uh. perlu dijaga kedua-duanya sekali. Yeah, betul. Uh, doktor di Facebook kita uh, daripada Syarudin Shafri. Uh, adakah dibolehkan pesakit diabetes peringkat awal ya. menggunakan kaedah ubat-ubat tradisional dan ubat yang diiklankan dalam ha. uh, di media dan ada pengesahan KKM semalam so, mana keberkesanannya, doktor? Ya. Saya begitu bimbang tentang uh, uh, hal ini. Ya. Sebab di di media kan ada um, tepapah ubat-ubat lepas tu tiba-tiba dia tau endorse KKM tapi palsu hmm. sebenarnya so saya betul-betul nak uh, beri beri apa nasihat jaga-jagalah sebab ubat-ubat uh, tradisi ni uh, sebenarnya doktor tak uh, nak katakan ada Efeknya mungkin ada tapi tak ada bukti yang hmm. uh, jelas. Tahu-tahu yeah, yeah? sekarang dalam talian ha, ada macam-macam yeah. penyagaan Betul. kan doktor? Betul. Hmm. So apa-apa pun ambil nasihat daripada doktor yang merawat okay. uh, dan um, mungkin lebih daripada menggunakan ubat tradisi ialah just kawal pemakanan. Mm -hmm. Ya, yeah, yeah. betul. dari Kawan dari pemakanan. awal lagi doktor Aa. dah sebutkan. Aa. Dan sebenarnya bukanlah kita dilarang makan nasi ataupun makan Akeja. apa pencuci mulut, dessert dan sebagainya Aa. tapi boleh kena Tapi, pandailah ah, portion kena kawal. Ha, ah dia portion dia maknanya banyak mana kita ambil ah, ah, okey baik ambil. semua ya. ini berbalik kepada diri kita sendiri ya. dan pastinya seringkali uh, doktor ingatkan kepada kita semua kita boleh cegah kita boleh elak daripada Betul. mengidap apa jua penyakit ya. dan uh, terutamanya kepada mereka obesity juga ya, ya. Doktor. ya dan kita nak dengarkan pesanan kata-kata semangat kata-kata nasihat ya, kepada ya. buat uh, semua penonton kita pada ini mungkin kalau sudah ada diabetes uh, um lebih yang pentingnya ialah untuk mengikut atau kita panggil adherence ya ikut kepada uh, nasihat pemakanan okay. dan ubat-ubatan dan juga pemeriksaan berulang uh, mungkin di klinik kesihatan atau mungkin di hospital ya yeah, dan uh, um kalau boleh keep up to date lah dengan information ya daripada pengetahuan mengenai diabetes tu yeah. sebab bila kita ada ilmu dan pengetahuan lebih bermakna cara kita dapat um, menjaga diri sendiri. a lah. mm. uh, komplikasi diabetes boleh dielak ya yeah. yeah. so dengan um uh, pengawalan diabetes uh, gula pengawalan tekanan darah mm -hmm. ya yeah, yang rapi boleh dielak Baik, sekali lagi kita ucapkan terima kasih banyak-banyak doktor Macam-macam yang sudah dikongsikan kepada kita semua pada hari ini Terima kasih bersama Sama -sama. kita di Halo Doktor Itu dia Datuk Dr. Zanaria Hussein bersama kita pada hari ini Dan minggu depan kita akan kembali dengan perbincangan tentang Gilap kreativiti anak kita jumpa minggu depan Hari Ahad 5.30 petang di TV3 Assalamualaikum semua, jaga diri